Rizan menentang Sherry Mat. At least partner saya YouTuber terbaik AI Team. Itu yang paling mudah. At least partner aku umur 19 dah pakai Mini Cooper. Okay, dengar. Apa kau banggakan diri Mini Cooper? Okay, sekarang ni kau tengok aku banggakan dia. At least Harzan ni, partner aku ni, dia pernah masuk TV MHI. At least partner aku 3 bulan lepas dapat view 3.9 MV dia. Okay, sabar. At least partner aku ni apa segala jenis konten dia perform. Tak naling, atlet dia boleh pergi, segala nyanyi semua pun dia boleh. At least partner aku ni taekwondo black belt. Share dapat view banyak-banyak tu masuk TV tak kan? At least partner aku ni, dia dapat berlakon teater bersama dengan Nasir Bilal Han. Okay, At least partner aku walaupun dia diam, dia SPM straight A. At least partner aku punya storyline tak awam, konten tak awam. At least partner aku diam-diam dia tolong family dia buat rumah dekat Kelantan. Buat rumah. At least partner saya ni, dia kalau buat live dapat sell ratus ribu. Nak cakap. At least kalau aku call dia, aku tak kejut. Good morning. Okay, at least partner saya ni style. Hari-hari pakai anak tudung kat kepala. Kalau partner kau macam tu, partner aku. At least partner aku tiap tahun calon styler. At least partner aku ni perform dalam konten ada punchline, bukannya bisu. At least partner aku viral dekat track. Okay, at least partner saya tak payah nak merayu, nak stay dalam AI Team ni. At least partner aku cukup zat boleh bertanding dekat Beyond.